saya tak izinkan siapa-siapa jadi speaker. So bagi ruang kepada diorang bertiga dulu. Nanti dah hujung-hujung, kalau boleh lah soalan semua masuk dekat DM. Saya kalau boleh tak nak terlalu ramai yang bercakap jadi speaker, takut nanti kelang kabut nanti. So saya tunggu dekat saya punya DM. Kalau ada soalan boleh tanya dekat situ. Okay. Untuk awal sesi ni saya tak bagi ruang untuk siapa listener untuk jadi speaker. Kita bagi panel-panel dulu, tetamu jemputan dulu. Okay, jazakumullah 200 orang yang join awal. InsyaAllah lagi 3 minit kita boleh start. Thank you Azri Hanafiah, Iqbal, Syazali, Notakaki, Omar, Faiz, Azizan. Yes, Waiwa salah tekan. Hai. Dah ada soalan masuk dah ni. Okay. Mungkin Syuk Salazar ni pun tersalah tekan ni nak jadi speaker ni. Syuk Salazar. Thank you 230 orang. Semakin naik, semakin naik. Semakin ramai. So malam ni macam biasa, saya takkan banyak bercakap. So tetamu-tetamu jemputan kita 3 orang ni yang lebih pakar, yang akan kongsikan lebih banyak tips-tips yang menarik lah. Dan dari saya pun mungkin ada 2-3 soalan yang agak kelakar mungkin, yang mungkin diorang boleh bagi jawapan. Okey, Ikhwan Nazri dah masuk. Tekong dah masuk, add as speaker. Tinggal lagi seorang speaker jemputan yang belum masuk ke dalam space, iaitu Sam Syafiee. Ikhwan Nazri boleh test speaker tak bro? Test speaker. Assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Okey tak? Salam. Okey. Sam Syafiee pun dah requested. Okey. So 3 dah masuk. Reza Azali, kita boleh mula sekarang? Boleh. So kita awal 1 minit. Abang Sam Syafiee boleh test mic tak? Abang Sam Syafiee boleh test mic tak? Testing. Okay, clear bang. Alright, thank you. Okay. Assalamualaikum. Kita masih lagi noob sini dah. Tak apa. Malam ni kita bedal je. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mac Fahim Ahmad. Alhamdulillah saya di-approach oleh saudara Reza Razali untuk membuat space malam ini yang agak asing bagi saya walaupun masih dalam isu bisnes. Alhamdulillah 3 tetamu jemputan kita ini mungkin adalah orang-orang pakar, orang-orang dalam yang lebih tahu untuk memberikan tips dan perkongsian kepada anda semua, terutamanya yang nak mendirikan bisnes. Sebab mereka tak silap saya pun orang-orang lama, iaitu Reza Razali daripada Slurp. Slurp ni macam point of sale, CEO. Ikhwan Nazri daripada Amans Media, CEO Amans Media juga. Sam Syafiee daripada Pitch In. Pitch In ni pun saya agak baru dengar bang. Nanti abang boleh perkenalkan sikit bang Abang Sam. Boleh. Baik. Okay Reza, kita boleh start now. Kau boleh terus kongsikan, bentangkan anything. Apa yang kau rasa menarik, apa yang kau rasa rahsia, apa yang kau rasa diorang patut tahu Reza. Start. Okay, boleh. Baik, boleh. Assalamualaikum. Salam, okay. First kali kita boleh intro ni, rasanya 4 orang speaker sekarang ni semua budak Selangor lah Sam hardcore Selangor fan, sama macam Mac. Yes. Ikhwan budak Ampang, Reza budak Bangi. So unfortunately lah jarang kita ada line up semua full Selangor. So first of all itulah saya reach out dekat Mac untuk buat sesi, mungkin nak bercerita mengenai bagaimana nak buat fundraising lah sebab saya ni sendiri dah berniaga berapa tahun dekat 14-15 tahun, tetapi saya baru undergo proses fundraising yang dipanggil equity crowdfunding. Saya nak buat proses ni lama dah, sejak 2017, tapi alhamdulillah baru 2 hari lepas barulah
rasanya bersedia nak undergo through that process lah. Saya ingat proses ni susah, tapi alhamdulillah fortunately sangat mudah. So dia membuka ni lah minda saya yang kalau nak cari funding, kalau idea you bagus, banyak cara lain. First of all, memang option utama kita mungkin kita guna saving nak start the business, and then lepas tu kita look at meminjam kalau buat mampu. Kalau tak mampu, personal loan dulu. Kalau mampu, kita buat business loan. Option ketiga, cari investor. So cari investor ni mungkin saya, Sam, Ikhwan boleh bercerita lah. Ikhwan pun dia run Aman Snacks lah. Dia banyak melabur dalam startup tempatan macam Run Cloud dan sebagainya, dan Surf. So mungkin Ikhwan boleh cerita daripada angle angel investor sedikit. Dan juga Sam pula comes daripada background equity crowdfunding. Yang menariknya equity crowdfunding ni the last one year 100 lebih syarikat Sam yang dah raise duit. 113. 113 Berapa ratus juta tu? Yep. 180 juta as of today. Dalam masa 1 tahun, dalam masa pandemik ni ada 112 syarikat dan meraih 180 juta funding, bukan daripada bank, bukan daripada modal troker VC, tetapi daripada retail investor lah. So mungkin saya start sesi ni nak buka mata semua orang yang nak minta duit ni. Kita tak perlu minta duit menteri je, kita tak perlu minta duit orang kaya je. Sebenarnya retail investor ni ada duit juga. Dan alhamdulillah saya buat presentation pukul 8.30 tadi dekat Pichin. Pukul 8 lebih tadi dah ada orang commit duit lagi, dan punyalah banyak orang SMS dan email saya. Mereka berminat letakkan duit lah. So saya just nak bukakan minda masing-masing lah. Dan yang mencari duit ni bukan hanya perlu cari pada orang yang jelas kaya di Instagram atau TikTok, tapi majoriti yang berduit ni sebenarnya tak menunjukkan duitnya lah kan. So mungkin Sam boleh elaborate a bit further tentang culture angel investment dekat Malaysia dan sebagainya later on lah. So kalau saya nak start, saya just nak explain lah kalau fundraising ni option yang ada memang seperti saya cakap tadi, memang sebaiknya kita kalau tak ada duit tu kita bootstrap kan. Bootstrap tu maknanya menggunakan duit sendiri atau pinjam duit sikit family yang ada dan sebagainya. Dan kemudian another option yang ada sebenarnya option duit grant Tapi duit grant ni 15 tahun lepas mewah. Masa saya mula berniaga dulu sangat mewah, sangat banyak. Tapi zaman sekarang ni memang kurang lah, option tu dah tak banyak macam dulu. Dan kemudiannya barulah kita lihat option untuk funding daripada VC, dan juga ada funding daripada accelerator, dan juga ada funding daripada apa yang kita katakan tu inilah equity crowdfunding dan sebagainya. So kalau yang soalan yang saya banyak dapat ni, saya try selesaikan satu soalan dulu dan kemudian kita go through Sam untuk explain tentang equity crowdfunding. So banyak soalan yang saya dapat ialah mereka ramai nak tahu apa itu industri VC modal troker ni. So industri VC ni dia bukan macam founder kosmetik melabur dalam produk Dia labur produk, lepas tu dia expect return 200% dalam 2 bulan. Itu bukan industri VC lah. Industri VC ni bila dia melabur untuk jangka masa yang lama dalam satu syarikat tu. Dan kalau dia let's say dia labur, dia kata saya nak labur 3 juta, tapi kemungkinannya dia dah commit mungkin untuk bajet 10 juta. So kalau company tu perlukan next round, VC ni boleh labur lah. Dan untuk kasihkan duit tambahan tu, you kena hit the milestone lah. Dan duit-duit yang VC labur ni, duit diorang ke? Duit venture capital ni ke? Selalunya tidak. Selalunya bukan duit mereka saja. Selalunya mereka akan cari duit dari pelabur lain. Dan kemudiannya partner-partner dalam syarikat VC ni akan carilah pelaburan-pelaburan yang pada kata mereka boleh berikan pulangan 10 kali atas pelaburan yang dibuat. Tapi pelaburan 10 kali ni bukan dalam tempoh 2 bulan. Dia long term lah mungkin dalam masa 5 ke 10 tahun. Mereka expect 10 kali return lah paling minimal ke atas pelaburan yang dibuat. So sebab tersebut dia nak return yang tinggi dan tempoh yang lama.
So sebab itulah industri VC lah, dia satu industri yang cari high return. So pelaburan dia very high risk. So kalau business you tak sesuai untuk mendapatkan dana daripada VC ni, apa option yang ada lah. So daripada situ saya nak brother Sam Syafiee untuk mula explain dulu. Okay, thank you Reza. I think tadi Reza masa dia start tu dia play safe pasal dia mengenalkan kita orang semua as Selangor. Dia tak ada sebuah accelerator company yang di mana kita melabur kepada syarikat-syarikat yang awal. Salah satu syarikat dan saya rasa tuan-tuan puan-puan mungkin pernah mendengar tentang mereka atau tahu tentang mereka. So one of that company is thelorry.com. Agak terkenal di Malaysia. Mereka sekarang pun telah menjadi sebuah syarikat ASEAN dengan ada office di Jakarta, Singapore dan juga Bangkok. So bila The Lorry start bermula, pihak saya merupakan investor yang pertama, ya. So dia punya revenue masa tu sangat-sangat small, sangat-sangat kecil. Obviously pelabur lain seperti VC tidak mahu masuk kerana risiko melabur pada syarikat yang awal merupakan pelaburan yang amat berisiko. Jadi sama ada grant ataupun accelerator ataupun angel investor, investor yang mungkin founders ini kenal akan sedikit sebanyak membantu syarikat itu pada permulaan. So apabila syarikat itu mula untuk develop, maka muncullah para pelabur yang lain seperti apa yang Reza kata tentang VC ataupun boleh melabur ataupun boleh cuba mendapatkan dana melalui equity crowdfunding, yeah. So let me explain a bit about equity crowdfunding. So equity crowdfunding ataupun pendanaan orang ramai ni merupakan satu cara untuk syarikat-syarikat untuk mendapatkan dana. Ianya agak baru di Malaysia. Ianya dilesenkan oleh Suruhanjaya Securities semenjak 5 tahun yang lepas, 2016. Terdapat 10 platform yang dilesen oleh Suruhanjaya Security untuk menyediakan platform untuk syarikat-syarikat seperti SLURP, ya, syarikat Reza, untuk cuba mendapatkan dana daripada orang ramai dan juga untuk orang ramai untuk melabur kepada syarikat-syarikat senyap berhad yang sebelum ini dari segi undang-undang, ya, tidak boleh pergi kepada orang ramai secara umum untuk mendapatkan dana, ya. So dari segi undang-undang, syarikat-syarikat senyap berhad di Malaysia, sekiranya mereka cuba untuk mendapatkan dana, selalunya mereka boleh mendapatkan dana melalui private investors. So private investors ni macam VC ataupun kenalan and what not. Tetapi untuk syarikat senyap berhad, untuk memberitahu orang ramai secara terbuka, ya, tidak boleh. Tetapi setelah equity crowdfunding dibenarkan di Malaysia tahun 2015-2016, maka syarikat-syarikat seperti SLURP dibolehkan. Dan itu adalah equity crowdfunding.
So di dalam platform equity crowdfunding, syarikat-syarikat seperti Slurp, where Reza is the founder, mereka dibolehkan untuk menyenaraikan syarikat mereka di platform, berkongsi maklumat di khalayak ramai, seperti mana kita buat sekarang ini, supaya orang ramai boleh melabur kepada syarikat Reza. Sebelum ini, saya pasti saudara-saudara yang lain tidak mungkin tahu atau tidak mungkin boleh untuk melabur ke dalam syarikat Reza. It's actually a good company, yeah. So later on you boleh check dia punya syarikat. Tetapi sebelum ini tidak boleh kerana undang-undang tak dibenarkan, ya. Tetapi dengan equity crowdfunding dibenarkan. So kerana itulah syarikat-syarikat seperti syarikat Slurp dan 100 yang lebih yang mana Pitch In telah membantu sekarang menyenaraikan syarikat mereka. It's like a bursa saham, ya, but not, ya. Di mana orang ramai boleh melihat apa yang ditawarkan oleh syarikat Reza sebelum mereka membuat keputusan sama ada mereka mahu melabur atau tidak. I think what would be interesting is really to cuba gambarkan, ya, semasa My Taxi. Ini cerita My Taxi. I think orang ramai, kebanyakan daripada dari sekalian mungkin pernah mendengar tentang cerita My Taxi, ya. So My Taxi, as we all know, bermula di Malaysia, tetapi apabila mereka cuba untuk mendapatkan dana yang lebih besar, ya, mereka tak mendapatkan dana tersebut di Malaysia, ya. So panjang cerita dia, tapi dipendekkan, mereka terpaksa pergi ke Singapura untuk mencari dana. And that's why sekarang ni My Taxi atau Grab dikenali sebagai syarikat Singapura walaupun foundersnya adalah orang-orang Malaysia, ya. So cerita pendeknya, mereka pergi ke Singapura untuk mencari dana dan mereka berjaya mendapatkan dana dan sekarang they are valued at billions of US dollars, ya. Tetapi sekiranya lah equity crowdfunding wujud pada masa itu, ya, dan sekiranya lah saya berjaya untuk memujuk founder-founder Grab atau My Taxi ketika mereka dinamakan My Taxi untuk menyenaraikan syarikat mereka di Pitch In, dan saya dan rakan-rakan yang lain melabur, ya, RM1,000, RM2,000, bayangkan, ya, the value of that particular investment yang kita buat sekarang ini, kerana kita telah melihat Grab membangun begitu cepat sekali, ya. So samalah dengan syarikat-syarikat seperti Slurp, ya. Slurp right now, ini I menjual Slurp bagi pihak Reza. Slurp right now adalah dia punya hardware dan software Slurp ni diguna oleh 800 Petronas station di Malaysia, ya. Dan saya rasa dan kita melihatkan bahawa syarikat ini boleh berkembang lebih besar lagi, not just di Malaysia tetapi di luar Malaysia. Dan sekarang ini kita semua mempunyai peluang untuk melabur ke dalam syarikat Reza dengan harapan, ya, Reza boleh membangunkan syarikat ini dengan lebih besar lagi dan kemudian hopefully kita akan dapat berkongsi keuntungan daripada melabur ke dalam syarikat Slurp yang telah menyenaraikan diri mereka ke Pitch In, ya. So itu sedikit sebanyak tentang equity crowdfunding. I think I will stop there. Kita mungkin nak mendengar pula Ikhwan, dan lepas tu maybe kita boleh mendapatkan apa soalan daripada not just Fahim but orang ramai. Assalamualaikum Bang Sam. Ikhwan. Saya. Sebelum kita beralih kepada Ikhwan, ada satu soalan daripada saya untuk Abang Sam. Sure. Kenapa My Taxi atau Grab dia lari ke Singapura dan nak mencari dana? Apa masalah waktu itu, bang? Right. Apa yang kita orang biasa tak tahu dan tak nampak waktu itu? Alright. I think kan pada masa itu kan, okay, first of all, equity crowdfunding tak wujud, ya. Jadi kita tak boleh menyenaraikan mereka di platform-platform seperti Pitch In, ya. Dan ketika itu, ketika My Taxi cuba mencari dana, ya, ramai local VC kita, ya, again, kita tak tahu cerita sebenarnya kan, tetapi kalau kita dengar rumors ataupun borak-borak di dalam industri,
most of the local VCs pada masa itu tak percaya bahawa MyTaxi ni boleh menjadi what is Grab right now, right? Of course, hindsight ni 2020 ya. So itu kadang-kadang risiko kita melabur, right? Kita tak tahu ya sama ada MyTaxi tu boleh menjadi besar seperti mana ianya sekarang, right? So kebanyakannya para pelabur di Malaysia membuat keputusan untuk tidak melabur. Mereka berpendapat kita biarkan dulu MyTaxi ni validate menjadi lebih besar dan kemudian bila kita dah rasa bisnes dia kukuh barulah kita invest ya. Tetapi itu juga satu risiko kepada pelabur-pelabur. Kalau mereka tak berani dan masuk ya, ketika mana syarikat ini dah besar seperti mana MyTaxi menjadi begitu besar, right? Sekarang ni bagi para pelabur VC di Malaysia dah terlalu mahal untuk mereka masuk dan mereka mungkin tak mampu lagi untuk masuk. And that's why nowadays it's only the big boys saja yang invest in Grab, ya. So the smaller boys dah tak masuk lagi dah. Dan kita mungkin menyoal kenapa pelabur-pelabur macam Khazanah ataupun Kuop tak masuk ketika itu. Saya rasa ketika itu pun mungkin mereka tak nampak bahawa MyTaxi ni boleh menjadi begitu besar seperti mana ianya sekarang, right? So sometimes, and I think Reza dengan Ikhwan pun akan bersetuju, sometimes ni kita nak invest ni kita perlu ada sedikit keberanian lah dan sedikit kepercayaan bila kita berborak dengan founder. Macam saya, bila saya berborak dengan Nadir of the Lorry ya, masa mula lagi start, masa tu kan tak ada apa-apa pun, just a website landing page je. Tapi bila kita borak dengan Nadir, kita lebih tahu dia punya perwatakan, ciri and all that, right? Kita rasa confident ya untuk melabur pada Nadir. And hasil pelaburan tu bagi pihak saya in the end sangat lumayan. Hasil dia ya. So I think jawab soalan Fahim ya. So in terms of MyTaxi Grab, saya rasa ketika itu ramai yang tak percaya ataupun tak nampak dia akan menjadi besar sebagaimana ia menjadi. Bang, tahun berapa tu yang orang tak percaya tu bang? I think MyTaxi dia start bila? Aku pun lupa lah. Tahun 2013. Sorry. So, yeah? Yeah. Dia first pitch 2011. Tapi lepas tu rasa incorporated maybe 2012 ke apa. Sampai Grab. Apa MyTaxi lepas tu dia buat servis nama dia Grab Car. Baru pindah Singapura baru tukar nama Grab. Baik. Grab. Yeah. So masa itu I think ramai yang tak nampak, right? Ataupun mereka was-was atau mereka tunggu untuk ianya lebih besar sikit lagi, right? So that's why yang ironinya ya, and again I think Ikhwan boleh also help me in the fakta. Ironinya I think Kuop atau Khazanah invested in Grab ketika mana value dia dah dekat berbilion-bilion, right? Padahal they could have invested in MyTaxi very early, take maybe a larger equity in MyTaxi, and sekarang they would probably be gelak je pergi ke bank, right? Tapi itulah kan, kita tak tahu kan. Tapi kalau kita percaya pada founder ketika tahun awal-awal tahun 2012-2013 tu, kemungkinan besar investor-investor lokal seperti Khazanah, Kuop, KWSP, oh man, dia punya hasil pelaburan tu, I think we are talking hundreds of millions if not billions ya. But that's it, right? Sama ada you percaya atau tidak, atau you boleh rasa ke tidak founder ni boleh execute everything that he wants to do, yeah. So itu an interesting thing about investing, right? Perlu ada sedikit kepercayaan terhadap founders. Malangnya bagi pihak MyTaxi, maybe the investors tak nampak ketika itu, and that's why mereka now are known as a Singaporean company. Okey, jazakumullah Abang Sam Syafiee. Okey, Reza, kita beralih kepada Ikhwan. Boleh, tapi sebelum tu saya nak cerita menarik ya. Kita cerita pasal Grab MyTaxi ni. Saya baru Google balik email saya pada tahun 2012. Pada 13 hari bulan Mei, 13 bulan April 2012. Saya dan Ikhwan dan seorang jurnalis Itali kot Ian. Kan Ikhwan? Andrew Pisani.
Andrew Pisani kan, dengan Wei Chuan masa tu kan, Wei Chuan from My Taxi. Dia you datang, dia dekat pitch dekat dekat KLCC. Dia cerita lah pasal app dia ni boleh ambil taxi kan. Padahal we were one of the first few people that tunjuk app tu. Tapi kita orang we are intact, tapi kita orang pun tak faham apa dia buat. So just aku faham, aku saja tak ada. ya kan? Okay lah. Reza, sayang bro, kalau tidak kita sekarang ni dah kaya raya lah. Kita Bitcoin pun tak beli bro, tak apalah. So okay lah, we pass the floor to Ikhwan lah. Teringat kenangan tu. Okay. Terima kasih. Terima kasih pada Tuan Mac Fahim kerana menjemput, dan juga Reza dan Sam, kawan-kawan lama. Kawan-kawan lama kan. Okay, dunia startup ni satu benda yang kita kena tahu apa. Startup ni in nature dia disruptif. Dan bila dia disruptif, dia kemungkinan besar benda tu tak ada lagi kat market masa tu. So yalah, berapa 2011 2012 tempah teksi guna phone mana ada masa tu. Dan masa tu pun tak silap dengan diorang melawan arus regulation tu semua. Dan benda itu untuk teksi je, tapi banyak lagi yang kalau kita tengok pada Facebook ke Twitter, dan benda-benda miss opportunity ni sebenarnya banyak. Kalau macam tadi kan kita dengar yang daripada pasal Grab sekarang ni dikenali sebagai Singapore company sebab dia nak dapatkan dana tu kat Malaysia tak ada. Sebab kat Malaysia ni kebanyakan yang ada adalah PE, private equity. So mandat PE, private equity ni adalah mendapatkan pulangan. Tapi rata-ratanya pelabur di Malaysia yang tradisional lah, dia memang nak pulangan. Okay, kita faham memang nak pulangan tu bagus dan nak pulangan tu adalah tujuan utama, tapi bila nak pulangan, dia pada masa sama dia limitkan limitkan skop. Dan benda ni juga saya kena cakap untuk macam katakanlah kita kalau yang terutama antara kita yang kalau usahawan kecil ke besar kecil, contohnya lah kita nak buka kedai burger. Tapi lepas tu kita dengar kalau kita nak buka kedai burger, aku bagi kau 50,000 tapi aku nak lagi 3 bulan. Okay, itu bukan pelabur. Sebab lagi 3 bulan kita tak tahu lagi bisnes dia akan jalan ke tak ke. Jadi kat sini, kat Malaysia ni VC ni boleh kata yang pemahaman VC ni kurang. Kalau kat Silicon Valley kan, banyak VC yang berani ambil risiko. Yang macam Sam cakap tadi lah, bila VC letak duit dalam contoh 10 atau 20 startup, yang mungkin betul-betul berjaya hanya 1 atau 2 ataupun mungkin 3 je. Tapi yang lain mungkin tak berjaya. Sebab nature startup satu disruptif. Kemudian dalam nak develop teknologi ni, kebanyakannya dia bukan tak ada business model yang kukuh. Tapi dia nak perlumbaan untuk mendapat lebih banyak pengguna. So kalau kita tengok pada masa awal dulu, macam Uber ke Grab, banyak betul kupon yang dia bagi. Banyak betul kupon yang bagi sebab dia nak berlumba ke situ. Dan benda tu cabaran startup teknologi yang mana diorang kena dapatkan user dulu dan bukan profit dulu. Dan kalau kita tengok Facebook dulu berapa lama dia Facebook pernah dapat tawaran daripada Yahoo kot, berapa bilion ke juta. Tapi Mark Zuckerberg cakap tak nak lah. Sebab Mark Zuckerberg tahu level dia boleh sampai jauh lagi. Jadi kat situ yang bila kita cakap balik pasal pelaburan ataupun macam equity crowdfunding ni, sebab sesiapa boleh melabur dan sesiapa yang percaya pada founder tersebut ataupun sesiapa yang percaya pada ideologi syarikat tersebut, dan dia akan letak duit dan dia akan berani. So, saya kena tekankan sebab dalam company teknologi ni, dia kena dapatkan staff yang power, dia kena dapatkan infrastruktur yang banyak, dan benda-benda macam ni semuanya tinggi risiko. So siapa boleh terfikir yang Facebook tu akan sampai tahap macam sekarang ni. Dan kalau sebut pasal miss opportunity, tambah lagi tadi, sebenarnya Twitter patut boleh dilabur oleh salah satu pelabur di Malaysia. Tapi dia decide untuk tak labur. So bayangkan tapi kalau kita sampai sekarang kita tengok business opportunity business konsep Twitter pengiklanan lah. Tapi kalau katakanlah pitch Twitter tu 10 tahun lepas dekat local investor, tak ramai faham. Macam tadi yang Reza cakap, yang bila Wei Chuan yang present dekat jurnalis Itali tu, dekat KLCC tu, kita nampak aplikasi dia apa semua.
Tapi masa tu pun kira early stage. Mungkin dia tak letak apa-apa sebarang duit ke apa ke, tapi nampak betapa jauh boleh pergi. Even Nadir pun, masa Nadir start yang Delori, dia hanya guna file Excel je. Saya ingat lagi antara yang terawal cover pasal Nadir, and then lepas tu barulah newspaper cover. Lepas newspaper cover barulah ada lebih banyak market user dah masuk. Tapi again tak ramai juga pelabur yang melabur, dan Sam yang first melabur dekat Nadir. Jadi dalam kat sini, so untuk tuan-tuan dan puan-puan yang mendengar, kalau dalam mencari dana, ada pelbagai cara. Tapi kita sendiri kena tahu macam mana cara nak evaluate pelaburan tersebut. So kalau macam tadi, kalau katakanlah jumpa seorang, kita ada pakcik-makcik yang memang ultra kaya lah, tapi dia kata aku boleh letak 1 juta, tapi lagi setahun aku nak balik aku yang 1 juta. Tu baik super buat loan. Sebab kalau buat 1 juta, kalau makcik-pakcik bagi 1 juta, lepas setahun tak dapat pulangkan, aku rasa nanti dia kahwin, dia tak jemput kau. Okay, Ikuan. Itulah dia. Ikuan. Ya, saya. Okay, Ikuan. Kebanyakan mungkin followers dan pendengar dekat bawah ni kebanyakan kemungkinan anak-anak muda, diorang ada idea nak memulakan bisnes. So tadi kau cakap startups adalah disruptif. Boleh tak kau terangkan dalam bahasa Melayu yang mudah faham? Sebab aku macam contoh, bila orang baru macam MyTaxi tu, dia nak dia nak disrupt the market, tapi ramai orang tak faham. So boleh tak kau permudahkan konsep disruptif ni kepada usahawan-usahawan yang mendengar? Okay. Disruptif ni sebenarnya segala benda yang melawan norma asal adalah disruptif lah. Dia contoh kalau katakanlah saya akan bagi contoh saya dululah. So 10 tahun lepas, masa Amas ni mula start, masa tu berita teknologi banyaknya dalam bahasa Inggeris. So siapa je yang buat dalam BM? Okay, tapi itu mungkin bukan kes yang terbesar lah. Tapi bagi saya disruptif sebab memang tak ada siapa buat dan kita lawan. Tapi lepas tu bila dalam dunia periklanan pun dia akan cakap lah, mengiklan dalam website BM bukannya purchasing power masih tak setinggi English ke apa tu semua, tapi itulah disruptnya. So lagi kalau macam katakan disrupt dalam kes Delori. So kalau traditionally orang akan tempah lori bila nampak nombor-nombor dekat tiang elektrik ke apa kan, ataupun nampak pamphlet ataupun Google kat mudah ke apa ke kan. So tak ada cara nak booking lori dengan senang. So Delori dia himpunkan semua nombor Delori, lepas tu dia buat matching lah. Airbnb, kalau traditionally kita nak pergi Kedah ke apa ke, kita akan cari ada rumah member kat situ nak tumpang tidur. Tu satu. Tapi kalau kita tak nak tumpang rumah member, kita mungkin nak tidur kat hotel, tapi hotel mungkin mahal. Tapi Airbnb dia kacau industri hotel, yang mana dia membuatkan siapa-siapa yang ada rumah yang cantik sikit boleh sewakan rumah dia as a homestay. Ya, kita akan cakap ni normal lah homestay. Tapi masa tu mungkin homestay, kita nak buat homestay, kita kena promote kat Mudah lah, kat Loyat lah, kat apa ni lah. Lepas tu kita share nombor, lepas tu kena scam. Kena scam macam dah elok-elok sediakan rumah kosong, tak datang. Ataupun datang rumah, bersepah, hancur rumah. Tak ada ataupun dah bagi orang sewa, dah orang duduk, orang tu pula tak bayar. So Airbnb menyediakan khidmat macam escrow, dia kena bayar dulu, baru boleh masuk apa semua. So Airbnb kacau perhotelan, Grab kacau sistem taksi, dan bermacam-macam lagi. Itulah nature disruptif. Dan kalau macam apa lagi yang disruptif, tapi setakat ni saya harap dengan contoh tu membantulah. Dan boleh kata disruptif ni dia akan ada beberapa key indication dia, iaitu mudah, inovasi, dan juga dia akan explore market baru. Macam tadi lah, kita nak pergi homestay, kita tak tahu rumah tu betul ke wujud. Kan pergi betul-betul kat tengah-tengah hutan kena samun, satu hal. Tapi kita tengok, ada 5 orang dah pernah duduk kat sini. Rupanya member aku kat Facebook dah pernah duduk kat homestay ni dah. Betul dia kata komen dia, rumah ni okey. Ataupun air panas dia tak cukup panas. Air panas dia tak cukup. Kalau 5 orang datang, 2 orang je mandi air panas. Jadi benda-benda macam tu yang memudahkan, yang
kita tak perlu contact owner tu pun, tapi sistem tu dah memudahkan untuk kita booking. Itu kata kunci lah apa benda nature of disruptive startup. Okay, Mac. Baik. Thank you. So harap pendengar semua faham lah Okay, Reza, ada apa-apa? Reza. Okay, alright. So on my end ni, mungkin I just nak explain a little bit more on, because ramai yang hantar question dekat I yang DM, banyak yang tahu tentang angle VC kan. So I cerita sedikit tentang pengalaman I. I pernah ambil bank loan, I pernah ambil grant, I pernah ambil VC, dan sekarang ni I go through the ECF route lah. Dan VC ni normally bila dia masuk in the business ni, dia itulah kan, dia memang expect a very high return lah. So you sebagai founder, normally when you pitch from a VC, dan you akan terima pada mulanya tu apa yang kita panggil term sheet dan investment agreement lah. So kalau bila you sampai pada level terima term sheet dan investment agreement ni, sangat penting lah kan, sangat penting sebagai seorang founder ni cari bertanyalah dengan kawan-kawan yang pernah ambil investment dengan VC atau lawyer untuk review the term sheet dan investment agreement ni, because benda ni kalau you tak baca, benda ni lah yang akan jerat you. Sebab kalau kita tak biasa, kita nampaklah ada terma-terma biasa seperti dia nak bought seed berapa dan expected return tu berapa ya. Tetapi banyak benda-benda lain dalam term sheet dan investment agreement ni yang kadang-kadang kalau founder yang tak ada pengalaman ni, dia tak faham ya. So for example, kalau in the future kalau you nak bawa masuk investor lain, you perlukan kebenaran you punya VC. Walaupun mungkin VC you tu pegang share yang kecil, tapi dia ada hak terhadap perkara-perkara besar. So kalau you nak beli certain, ada tu saya pernah jumpa term sheet, some of the founder ni nak beli barang lebih amount berapa pun memang perlu kebenaran daripada VC. Dan juga up to a point sometimes nak ambil loan pun kena persetujuan dia walaupun dia bukan majority. So kalau dia tak approve, so you memang tak boleh ambil loan tu walaupun mungkin perniagaan you memerlukan dana tersebut. So bagi saya itulah kan, bagi saya nak ambil ni, kalau comes to a point yang you dah terima apa kita panggil term sheet ni, kena banyak belajar berborak lah. Bagi saya dulu saya excited, so saya took the ni lah, and alhamdulillah VC itu was helpful lah kan. Kita tak ada duit, dia bantu, dan alhamdulillah daripada situ kita boleh berkembang sampai sekarang ni. We are able to raise dekat pitching at a valuation close to 100 million ringgit lah. So kalau tak ada early day support daripada VC, ekosistem ni memang kita pun tak boleh berkembang lah kan. So other than that, ada saya terima soalan mengenai boleh ke ECF investor ni, ni untuk Sam kot, boleh ke ECF investor ni have a say in the operation and administration of the business, Sam? Okay, good question, soalan yang bagus. Bergantung kepada persetujuan founders, right? So dalam ECF punya fundraising ni, selalunya contohnya kita bagi contoh macam syarikat Oxwhite. So I think I'm not sure how many people pernah dengar Oxwhite, tapi kalau you banyak spend time dekat Facebook, you selalunya akan nampak dia punya advertisement Oxwhite. So Oxwhite tahun lepas cuba mendapatkan dana daripada orang ramai. Mereka berjaya mengumpul sebanyak 5 juta ringgit daripada 485 orang. Right? Sorry bang. So dana daripada orang ramai ni macam mana? Apa ciri-ciri orang ramai ni sebenarnya? Alright, okay. So orang ramai ni secara umumnya adalah sesiapa saja, asalkan dia bukan seorang bankrupt. Kalau you bankrupt,
you tak boleh melabur lah ya. So tak dibenarkan. Tetapi kalau you mempunyai wang, you boleh melabur. So bila kita katakan daripada orang ramai ni, pihak Suruhanjaya Security dia mentafsirkan orang ramai ni kepada 3 jenis investor. Satu is retail. So retail ni ialah mana-mana mereka yang berpendapatan sebulan RM18,000 ke bawah. So mereka ni ditafsirkan sebagai retail investor. Then selepas retail investor adalah angel investor. Mereka ini adalah mereka yang mempunyai pendapatan bulanan RM18,000 ke atas. Dan yang last kali ialah sophisticated investor. Mereka ni adalah yang memang banyak duit, mempunyai net worth ataupun nilai diri mereka daripada duit, property lebih daripada RM3 juta. So mereka ni sophisticated. So setiap investor ni Fahim, dinasihatkan oleh pihak Suruhanjaya Security untuk melabur ke tahap yang dia mampu. Ya. So kalau retail investor ni, pihak Suruhanjaya Security mengatakan atau menasihatkan untuk melabur jangan melebihi RM5,000. Ya. Tapi kalau dia ada duit dan dia faham risiko, bolehlah nak melabur lebih daripada RM5,000 pun boleh juga. Tapi kalau dia duit dia tak cukup, duit dia simpanan dia taklah sebegitu banyak, so pihak Suruhanjaya Security mengatakan okey, untuk retail investor you patut melabur RM5,000 dan ke bawah saja. So in the case of Reza punya company, which is Slurp, I think Reza, your minimum is 2,400, right? 400, right? So untuk syarikat Reza ni kan, kalau retail investor, mereka boleh melabur 2,400 minimum ataupun 4,800, ya, kerana ianya masih lagi di bawah 5,000. Tetapi sekiranya tuan-tuan perempuan, walaupun dia retail investor tetapi ada simpanan dan mereka mampu untuk melabur katakan RM10,000, dibenarkan, ya. Tapi yang pentingnya dia kena tahu risiko dia, risiko pelaburan ni tinggi, ya. Tetapi sekiranya syarikat itu dijalankan secara bagus and what not, kemungkinan besar, dan kita lihat banyak contoh macam The Lorry, even My Taxi, we can see that those companies growing bigger and bigger and bigger, dan hasilnya investment orang ramai itu menjadi lebih besar dan besar lagi, ya. So tentang pendanaan orang ramai ni, hello? Tadi yang dekat Oxwhite, kan? Oxwhite dah ya, Oxwhite. Okay, Oxwhite. So Oxwhite ni dia dapat 5 juta ni daripada 485 orang. So daripada 485 orang ni, 360 lebih adalah retail investor, mereka yang invest di bawah RM5,000, right? Dan selebihnya adalah mereka yang invest RM25,000, RM50,000, dan ada seorang investor yang melabur RM1 juta, right? Now, soalan tadi adalah boleh tak pelabur-pelabur orang ramai ni untuk membuat what's the question, membuat keputusan, ya? Ataupun betul membuat keputusan lah. Alright, okay. So dalam kes Oxwhite, ya, yang dibenarkan oleh syarikat atau founder adalah pelabur yang melabur RM1,000,000. So pelabur RM1,000,000 itu telah dibawa masuk ke dalam board Oxwhite, ya. Walhal pelabur-pelabur yang lain, ya, yang melabur 2,200 and all that, mereka mereka semua adalah pelabur, tetapi mereka adalah pelabur secara orang ramai, ya, dan diletakkan di bawah satu pegangan umum, di mana mereka tak membuat keputusan, tetapi mereka boleh membawa, boleh berkongsi pendapat and all that. Tetapi in terms of membuat keputusan, masih lagi kepada founders dan juga pelabur-pelabur besar yang founders bersetuju untuk membawa ke dalam board mereka, ya. So itu adalah benda yang quite normal
even di dalam kes-kes di mana syarikat mendapatkan dana daripada VC contohnya, ya. So some VCs because of the amount they take, they invest, akan diberikan kerusi di board dan mereka juga dan boleh bersama-sama dengan founders membuat keputusan. Tetapi VCs yang mungkin menginvest sedikit saja, tak begitu banyak, mereka mungkin tak diberi seat dalam board, tetapi mungkin sebagai observer, tetapi mereka tak boleh sama-sama membuat keputusan syarikat bersama-sama dengan founders. So investor ni ataupun investor ni dia ada kelas-kelas juga, ya. So bergantung kepada jumlah wang yang dilaburkan, dia punya rights tu sometimes will be berbeza-beza, ya. Okay, thank you Abang Sam. Riza, aku ingat aku nak baca soalan daripada followers dekat aku punya direct message ni. Boleh tak Riza? Boleh, silakan. Okay, soalan ni mungkin Ikhwan Nazri boleh tolong jawabkan. Soalan daripada Mood. If you only got an idea, an innovative idea, but you don't have any money or funds atau technical knowledge, how do you realize your startup ideas? Pernah dengar pasal how Airbnb punya founders have zero technical knowledge and limited funds? Dalam konteks Malaysia macam mana, Ikhwan Nazri? Okay, kalau original founder tu ada idea je, the next co-founder yang kena cari adalah technical founder lah. Dan technical founder ni yang akan berupaya merealisasikan ideal dia lah kot. Bukan kot kena merealisasikan idea dia lah. Sebab kalau idea saja orang nak fund pun susah. Dan kalau orang tengah idea kat saya, kita pun macam okay, tapi ni siapa nak buat? So kadang-kadang isu dia siapa nak buat tu akan jadi isu besar. Sebab lagi satu, founder yang ada idea sahaja, dan kalau katakanlah dia memang totally idea je, tapi dia tak nak ambil tahu pasal teknikal ke apa tu semua, ada kebanyakan masa kita selalu dengar founder-founder ni kadang-kadang bergaduh. Kadang-kadang yang technical guy pun macam, aku lagi banyak buat daripada Mamat idea ni. Aku belah, aku bawa semua code dengan aku. Dan founder tu tak ada apa-apa, walaupun idea dia bagus, tapi dia tak ada apa-apa macam competitive edge lah. Dan dia hanya sekadar idea sajalah. Itu sebab biasanya untuk apa-apa pun, kalau daripada dulu geran ke VC ke dana ke apa semua, dia somewhat ada requirement yang dia nak tahu kalau dia ni berdua. Dia ni ada partner tak? Dia ni siapa lagi yang akan backup dia? So kalau macam dia, I'm the idea guy. But dengan I is my good friend yang kenal daripada Tadika. Dia programmer. Dia right now sekarang ni dia programmer dekat Grab, but dia mungkin nak buat something else apa semua. And then ini adalah kita punya perancangan apa semua. So biasanya untuk angel investor ke siapa-siapa, dia akan tengok benda-benda macam ni. Dia akan tengok macam, okay, maybe let's see in next just 5 months apa you punya plan tu semua. And then bergantung pada investor tu barulah, okay, I think I can pump in some money. I can allocate some resources. Tapi jarang lah kalau orang yang ada idea sahaja dapat dana, kecuali kalau idea tu betul-betul next lah, betul-betul out of this world lah. Tapi itu biasanya bukan the case lah, sebab bila tak ada technical advantage dan hanya bersandar pada idea, benda tu susah. Sebab what if benda idea ni, salah satu benda yang salah satu benda idea ni sebenarnya kadang-kadang dia akan timbul pada masa yang lebih kurang sama. So kalau mungkin sekarang kita tak dengar dah pasal Foursquare, tapi dulu masa Foursquare tu keluar, dia ada kompetitor dia juga. Ada macam Goala lah. Lepas tu Yahoo ada some sort untuk yang location dia. Dan benda-benda ni macam benda-benda ni macam tak mustahil founder Foursquare tu tak adalah bersembang dengan founder Goala pun, tapi idea tu timbul pada masa yang sama. Tapi untuk yang tapi kalau katakanlah untuk orang yang ada idea ni kan, apa yang saya boleh suggest banyak program kat luar, even Sam pun ada buat program, yang program accelerator tu. Saya suggest pergi program macam tu. Sebab program
Reza, kau dengar suara Ikhwan tak, Reza? Dia dah tak dengar lah. Putus, Ikhwan putus. Okay, Bang Sam, nanti tweet yang Sure. accelerator tu, Bang Sam. Nanti Yes, I pun memang tadi nak menambah sedikit after Ikhwan tadi. So, soalan dia tentang idea kan, dan bagaimana accelerator boleh membantu. So, saya sendiri menjalankan accelerator yang bernama Watchtower and Friends ataupun WTF Accelerator. So, kami telah pun invest, melabur terhadap 52 syarikat teknologi awal. Syarikat-syarikat ni semuanya datang dengan idea, and most of them, if not kebanyakan daripada mereka, datang kepada accelerator kami dengan hanya PowerPoint deck saja. Yeah? So the lorry tu masa kita jumpa mula-mula tu dia lebih ke depan lah. So dia bukan saja ada PowerPoint tapi dia juga ada landing page, right? Tetapi kebanyakan syarikat yang datang ke WTF Accelerator pada masa itu, mereka hanya ada PowerPoint deck. So bila PowerPoint deck kan, bila tahap PowerPoint saja itu memang just idea lah. Dia belum buat apa-apa lagi pun. Kita pun tak tahu sama ada idea itu boleh ke tidak dilaksanakan atau tidak. Tetapi yang paling penting pada masa itu kan, selain daripada idea itu of course lah kena bagus. Tapi selain daripada itu, yang paling penting bagi saya dan juga rakan kongsi saya adalah founder tersebut. Ya? So bila kita, sebelum kita memilih untuk sama ada untuk melabur kepada syarikat-syarikat ini, saya dan saya punya rakan kongsi akan cuba untuk spend a lot of time dengan founder ini untuk lebih tahu sifat dia, ya. Sama dia ni nak ke, nampak macam dia nak ke bekerja keras, dia ni seorang yang akan menumpukan perhatian ke. So we spend time trying to get to know them, ya. So, pasal risiko kami untuk melabur di dalam idea dia ialah ianya mungkin tak menjadi langsung, ya. So itu risiko yang paling besar. Dan I think Reza dan also Ikhwan pun cakap, bila idea ni syarikat-syarikat VC dia tak akan melabur, melainkan founder tu adalah founder yang pernah menjual syarikat dia berjuta-juta ringgit, dan bila dia nak mulakan syarikat baru dengan just idea, VC akan berlari untuk invest terhadap dia kerana dia pernah melakukan, ya. Tapi sekiranya founder itu baru, dia tak dikenali sangat, dan dia hanya datang dengan idea, pelabur-pelabur seperti saya akan melihat ciri-ciri founder tersebut. Ya, bila kita rasa puas hati dan kita rasa percaya yang dia boleh develop this company and all that, dan barulah kita invest. Contohnya macam The Lorry lah. Masa datang tu dia nak buat The Lorry ala-ala MyTaxi, where people can book lorry menggunakan app. Beza dia dengan MyTaxi ialah MyTaxi ialah taxi, The Lorry ialah lorry, tapi dia punya cara untuk order, untuk book tu sama je, ya. Dan pihak saya melabur, dan hasilnya, and this is where I think what Reza mentioned, cara pelabur yang VC buat, ya. Bila dia melabur terhadap satu syarikat, dia kemungkinan tahu out of 10 syarikat, mungkin yang berjaya ataupun berjaya dengan besarnya adalah mungkin 1 atau 2. Tetapi pulangan daripada 1 atau 2 ni akan cover all the investment yang dia buat. So in the case of WTF Accelerator, first batch di mana kita melabur ke The Lorry, Money Match, MyCash Online and 4 other companies, ya. Now, bagi pihak The Lorry, pihak WTF telah pun keluar. Maksudnya kita telah keluar daripada investment tersebut, dan daripada RM50,000 yang kita melabur, kita dapat pelaburan pulangan semula sebanyak 1.5 juta, ya. Wow. So itu sendiri, ya. Betul, ya. Itu so 7 company itu kita melabur 50,000 satu company. So semuanya 300,500, ya. Tetapi pulangan daripada The Lorry membayar balik ke semua pelaburan yang kita buat dalam batch tersebut, ya. Tetapi yang bagusnya
kita masih lagi ada memegang shares dalam Money Match, dalam MyCash Online. Harapan kita sebagai pelabur adalah syarikat-syarikat yang lain ini akan juga berjaya ya untuk berkembang seperti mana Delori. So itu sedikit sebanyak some input ataupun untuk pemahaman bagaimana pelabur-pelabur ni berfikir sebelum dia membuat keputusan untuk melabur atau tidak. Okay, saya nak tambah sebab tadi terputus. Tapi thank you Sam sebab dah cover pasal accelerator. So macam masa awal-awal Nadir Delori tu pun, dia ada apa yang kita panggil sebagai MVP, Minimum Viable Product. So masa tu Nadir dia buat Google Form je untuk pasal lori ni. So rasanya mungkin dia datang dengan Sam, dia cakap lah, ni kita dah uruskan berapa banyak dah booking lori, tapi at the moment ni semua pakai ni, and then kita perlukan dana untuk buat app. So bila bila macam jumpa dengan VC-VC ke pelabur ke apa jenis pelabur pun, idea sahaja kalau ada tools, ada MVP, dan sekarang ni banyak je MVP yang tak perlukan coding sangat. Contoh macam Adobe XD, Balsamic Mockups. So kalau katakanlah datang investor, okay, ni I rasa kita ada app ni, dia punya interface dia macam ni apa semua. And then bila kat situ kalau dapat lagi menambahkan keyakinan pada pelabur untuk meletakkan duit anda, why not? So dia yang tadi lah, kalau datang dengan PowerPoint je, itu stage yang masih ada idea je. Tapi bila datang, ni idea saya, ni interface app ni. Tapi dalam masa 3 bulan ni, saya dah uruskan tempahan 50,000 lori ataupun 10,000 lori je. Saya tak boleh go sebab saya seorang je buat untuk 10,000 lori ni dalam masa 3 bulan. Oh, investor dengar masa tu macam, oh okay. Dalam masa 2 bulan ni, saya dapat jual durian ni 20,000 punya durian. Gross GMV berapa juta, contohnya lah. Itu kalau nak gebang lah. Tapi MVP kena ada sebelum jumpa investor lah. Yep. Ikhwan, maknanya bisnes-bisnes tepi jalan ni pun boleh buat ECF juga. Okay, yang tu rasa Sam lagi layak jawab. Sebab tadi cakap durian. Hey, actually Fahim just to share dengan tuan-tuan sekalian ya. So yeah, kita gelak tentang bisnes durian, tetapi di pitch in ya, kita telah berjaya menyenaraikan 2 syarikat durian ya. Dia dusun durian ya. Of course lah, bila cakap dusun durian ni, dia perniagaan dia besar lah. So perniagaan ni dia nak mengeksport durian ke negara China ya. So 2 syarikat telah berjaya untuk mendapatkan dana sebanyak 1.5 juta daripada orang ramai. So itu syarikat durian. So yang pentingnya tidak mustahil ya untuk mendapatkan dana daripada orang ramai melalui equity crowdfunding. Bang, contoh macam ni bang. Saya ada kedai durian tepi jalan dan durian saya sedap, saya ambil daripada Johor. Okey. Kemudian saya tahu pitch in. Macam mana prosesnya bang? Saya dapat tahu China punya market besar, China punya market menguntungkan. Yang saya cuma tahu saya ada kedai durian tepi jalan, saya kenal pitch in. 2 ni je saya. Macam mana proses dia? Okay. Right, so prosesnya bermula dengan soalan saya kepada kepada founder ni ya. So mula-mulanya syarikat awak ni enterprise ke atau senang berhad, ataupun sole proprietor. So dari segi undang-undang untuk mendapatkan dana daripada orang ramai, Suruhanjaya Security mahukan syarikat-syarikat tersebut haruslah syarikat-syarikat senyap berhad ya. So bila dia senyap berhad, dia layak untuk cuba mendapatkan dana daripada orang ramai di pitch in for example ya. So itu yang pertama ya. So kalau dia enterprise tak boleh. So kita kena tukar kepada senyap berhad ya. So selepas itu kita perlu menjalankan what is termed as due diligence. Reza, apa BM due diligence ni? Tak gerti aku. So kita kena do due diligence. So macam Reza so when he came and raised money dekat Pitchin, we did due diligence on syarikat Reza and also Reza himself untuk memastikan bahawa syarikat itu tersebut tak ada kes undang-undang, Reza tak ada kes-kes undang-undang civil atau criminal,
supaya kita memastikan syarikat tersebut bebas daripada apa-apa liability, ya. So bila kita buat due diligence, pass, and then my team ataupun pasukan saya bersama dengan founder akan start untuk prepare presentation document, ya, untuk kita gunakan untuk kita berkongsi kepada pelabur-pelabur. So Fahim, the process ni sangat mudah, ya. Sangat mudah. And I think Reza pun dah beritahu tadi. Mula-mulanya Reza rasa macam benda ni payah kan, tapi melalui proses tu nampak mudah, ya. So kita perlu buat due diligence untuk check sama ada syarikat tu dan founder dia semua okey, tak ada liability and everything. Kita sediakan dokumen untuk kita kongsikan dengan para pelabur, dan selepas itu kita boleh pergi ke mana-mana, sama ada physical event, of course sekarang tak boleh, tapi kita pitch di virtual. Tadi Reza was pitching on Zoom kepada para pelabur, dan kita boleh start untuk mendapatkan dana daripada orang ramai. So that is Fahim an easy way to explain how the process is. Due diligence dalam BM adalah penilaian wajar. Okay, itu dia. Okay, alright, thank you. Mula Bang Sam. Reza, aku kat sini ada 8-10 soalan nak kena baca. Aku proceed kat sini, Reza. Okay, boleh. Tapi before that, Mike, kan, Yes. I think despite that kan, kita pun selalu kan, I memang selalu banyak komplain dekat Twitter ni kan. Ekosistem kita tak mantap, banyak masalah dan sebagainya. To give credit where it's due, it has improved a lot lah. Mungkin 20 tahun lepas, 10 tahun lepas, it was not, lagi banyak benda tak ada lah. Tapi kalau kita compare dengan peers like maybe Singapore atau Indonesia, memang kita ketinggalan jauh, ya. Because Singapore berapa banyak unicorn ada, Indonesia ada berapa unicorn, Thailand pun ada unicorn, Vietnam pun ada. Tapi Malaysia kita tak ada, we don't have a unicorn yang coming out from Malaysia lah. So because saya tengok kat atas ni dah ada saudara Dinesh kat atas ni kan, dia old time entrepreneur, dia started to raise money from VC pada tahun early 2000 in the 90s kot. So mungkin dia boleh cerita very quickly about how the landscape has improved, and dan juga bagaimana why do Malaysia sekarang ni kita, why do we face the struggle also lah, kenapa kita tak ada this unicorn. Just very short lah kan, just a very short slot lah untuk Bro Dinesh. Boleh sila Bro Dinesh. Okay, thank you Reza. I mean, minta izin YB Reza untuk bercakap dengan bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris, sebab my bahasa Malaysia is very broken these days. I mean, kalau nak cakap tentang fundraising tu, I really think it has not changed in over 25 years. Even though the opportunities sekarang ni is a lot more. Right? Yeah, we got ECF macam Sam is doing with Pitch In and a few other companies. Tapi if you look at it in overall, kan, the opportunities have not changed. This is because I think we partly focus on the wrong things. I mean, I've been listening to conversation from the time this Twitter Spaces started, right? We talk about Grab. Somebody asked a question about Grab. Kenapa Grab, My Taxi went to Singapore, right? There are two ways to look at it. The first part of it is sebab Grab couldn't raise enough funds in Malaysia, so they kena pergi Singapore to get access to the market over there, and VCs or private equity investors or whatever to raise the funds. Tapi the other way is investors are not investing in your company sebab dia suka muka you. Investors are not investing in you because they like you. Investors are investing in you because they want a return on their funds, which means kalau an investor lah, it doesn't matter whether it's an angel investor or a seed investor or a large VC or whatever round you want to talk about, like Series A ke, Series B ke, C, D, E, F, it doesn't matter. When an investor invests in you, whether it's 10,000 or 1 million or 10 million or 100 million, he wants something back. So you need to have an exit. You need to show your investor how you're going to get your exit back, right? And we still don't have that in Malaysia yet. What I mean by it is,
yes, you can raise funds in Malaysia. There are many people who have raised funds in Malaysia. Even then, yes, it was harder. The amounts lain lah. It's not unicorn in those days lah. Kan unicorns only now. But I think people are focusing on wrong things when they talk about unicorn, right? Your investment and why an investor invests in you is based on the returns, is the rate of return, your internal rate of return, IRR, if you want to call it in financial ways, right? If the rate of return startup is giving me is only equivalent lah, katakan, to 3% or 4% a year, baik aku simpan duit tu kat dalam fixed deposit, aku pun dapat 2%, 3% a year. Why do I want to take a risk with a startup? It doesn't matter how good your due diligence is, or how good the founders are, or how good the idea is, or how good the execution is, right? So if for founders who want to raise funds, whether it's in Malaysia or wherever, right, focus on what your return is. Even if your own personal goals in the startup is social enterprise, so you don't have a money-related return, but your investors do, right? Some of your investors will have that money-related return. So kalau kau nak, think about that overall thing. And Sam is a good lawyer. He talked about due diligence on startups. Right? Yes, the due diligence will check on everything. Kalau kau kena criminal case, civil case, all of that, right? But part of the due diligence an investor does is on the whole company. It's not just the idea, it's also the execution, right? The team you have built around you. How are you going to get that idea from where it is today? It doesn't matter whether it starts with a PowerPoint or it starts with just three people, but how are you going to get an idea from where it is today to where you want it to be in katakan 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, right? The due diligence includes all of that. So if you want to raise funds, think about what your investor wants and think about what returns you want to give your investor and then position it in that way. So if you do that right, it doesn't matter whether you raise your investment in KL or in Singapore or in Myanmar or Thailand or Indonesia, it doesn't matter. That logic is applied by all VCs and it will always work. That's all I want to say. Baik, thank you Brother Dinesh. Okay, thank you. Saya beralih kepada soalan-soalan sebab dah makin banyak masuk ni. Soalan kepada Reza Razali. Salam bang, soalan space malam ni. Macam mana new startup nak dapatkan fund daripada badan kerajaan maupun NGO, ya? Reza Razali? Kita identify lah agensi-agensi mana yang ada berikan funding ni. Kalau agensi saya rasa Cradle, saya rasa Traju ada, saya rasa itu je yang saya tahu ada sekarang ni kan. Tapi you can identify lah because setiap fund yang diberi ni ada kriteria dia. You kena make sure fund yang you apply tu sesuai dengan kriteria dia. Ini social enterprise ke, ini untuk buat MVP ke, dia nak fund product packaging ke, dia nak fund marketing ke, dia nak fund you pergi training ke. You kena make sure that fund tu bersesuaian dengan apa yang you nak buat. Dan let's say kalau macam Teraju ke, dia ada tema. You kena make sure, saya tak pernah masuk Teraju dan tak pernah terlibat lah kan. Tapi you kena tengok apa yang you nak submit tu mungkin sama dengan tema dia. So you have a higher chances lah untuk mendapatkan dana tersebut mungkin. Okay, soalan kepada Brother Ikhwan. Soalan daripada Nuzul. Boleh tanyakan dekat Ikhwan atau Sam, VC ada main peranan masa company nak upscale lagi besar atau tak biasanya? Okay, saya bagi Sam jawab dulu. Pendapat saya, sekiranya syarikat itu memerlukan pendanaan daripada VC, ianya bermaksud syarikat itu perlukan seorang investor yang mampu menolong mereka untuk menerokai menerokai kawasan yang lebih luas lagi daripada apa yang dia buat sekarang. So for me, kalau you dah ready untuk those kind of investors, it tells me that your company is now growing bigger than what it was. Kalau tak, I think those VC sendiri tak akan melabur. Kerana macam what Dinesh mention, what Ikhwan and also Reza mention, VCs masuk ni
dia punya ultimate aim dia adalah untuk mendapatkan balik wangnya dan juga wangnya kali 5 kali 10. Sekiranya syarikat itu hanya bermain di Malaysia, dan kita tahu Malaysia punya market ni small, ya. So selalunya mereka mahu syarikat tersebut untuk start pergi kepada Indonesia, what they call Philippines and whatnot, because the market there is bigger, right? So most of the time when companies mula untuk mendapatkan dana daripada VC, that's a signal that they are now moving towards a bigger market, and that's where VC ni, walaupun kita bersungguh juga tentang kepayahan untuk mendapatkan dana daripada mereka, tapi sekiranya kita dapat dana daripada mereka, one of the things yang VC ni akan bantu adalah bantu syarikat itu untuk menerokai market yang luar daripada Malaysia. So bagi saya itu antara kekuatan VCs ni, because mereka sendiri ada their own network di mana boleh membantu syarikat-syarikat untuk berkembang lebih besar. Contohnya Delori, So bila selepas Watchtower and Friends melabur, sebulan selepas itu KK Fund, pada ketika itu syarikat VC daripada Jepun melabur kepada Delori, dan hasil daripada tersebut kita nampak Delori dah berkembang ke Singapura, ke Bangkok, ke Jakarta, so itu antara tugas dan tanggungjawab seseorang VC. So we need them, to actually help us to grow the company outside, selalunya outside of Malaysia. Ikhwan? Okay, dia benda VC ni benda scale. Dan dia akan ada VC yang dia punya fund dia level ni, lepas tu akan masuk ada series A, series B, series C, dan funding round ni akan sentiasa berterusan. Dan setiap kali dengan funding round yang baru-baru ni, dan dia akan set KPI dia tersendiri lah. So macam ni untuk Malaysia je, kau conquer Malaysia dulu. Ni kita masuk pula series ni. Ni sekarang kena analyse lagi tahap lain semua. As a founder, Ikhwan, can I say something? Just on your last statement. You say conquer Malaysia. Tadi you kata conquer Malaysia first. My opinion is, right, macam Sam kata tadi kan, our Malaysian market is too small. I would think that every startup which is starting hari ini lah, kan, two guys with an idea in a garage kan, katakan apa kan, their plan should not be conquer Malaysia dulu. Their plan should be to conquer Southeast Asia dulu. Because Southeast Asia is an area with over 700 million population, and Malaysia is perfect for that. We speak all languages in Southeast Asia, whether it's Bahasa Malaysia ke, sorry my BM is bad, but whether it's Bahasa Malaysia or English, we speak all languages in Southeast Asia. We share so many common cultures across all of Southeast Asia. So our idea shouldn't be conquer Malaysia dulu. Our idea at day one should be conquer Southeast Asia dulu. Betul-betul. Okay. I setuju dengan statement Dinesh. So to rephrase macam, katakanlah kita dah ada stronghold footing, dan memang kena target terus luar negara. So every funding cycle dia ada stage dia, dan tapi untuk founder kena ingat satu benda, for every money yang comes to you, dia amanah daripada investor to you. So you have only one way, which is up. Yep. Alright, soalan daripada sini. Salam Mac, tolong tanyakan apa common industries yang apply for equity crowdfunding ni? Adakah services company sesuai untuk apply? Contoh company yang berjaya dekat Malaysia dengan crowdfunding ni apa? Reza Razali? Contoh apa? Okay. Apa common industries yang apply for equity crowdfunding ni? Adakah services company sesuai untuk apply? Contoh company yang berjaya dekat Malaysia dengan crowdfunding ni apa? I think Sam dah highlight tadi banyak kali kan. I think the lorry tu dia letak 50,000, sekarang 1.5 juta. Dia punya return 1.5 juta dan sekarang dah dekat 4 negara ASEAN. So dia tak pergi crowdfunding ah? The lorry tak ada. Dulu tak ada. Okay, itu Sam boleh, I think jawab ni soalan untuk I think money online I think Sam boleh jawab lah ni. Yes. Okay. So jawapan kepada soalan tersebut, first of all, after this kan, saya ingin
mengajak yang tuan-tuan puan sekalian yang lain untuk pergi kepada Pitchin website, equity.pitchin.my, so you can see all the companies who are fundraising. Companies yang telah berjaya untuk mendapatkan dana yang terbesar daripada orang ramai adalah syarikat yang bernama La Pasa. So La Pasa ni dia is a B2B procurement punya platform. Dia berjaya mendapatkan dana sebanyak 7.5 juta ringgit. Yang kedua terbesar adalah Policy Street, syarikat teknologi yang menjual yang mengadakan produk-produk insurans. Mereka berjaya mendapatkan dana sebanyak 5.28 juta. Oxwhite, syarikat yang menjual baju melalui online, Oxwhite, they raise 5 juta. Tetapi kita juga ada syarikat-syarikat yang menyenaraikan syarikat mereka yang menjual durian untuk ekspor. Terdapat 2 company. They also berjaya mendapatkan dana daripada orang ramai. So di equity crowdfunding kita tak ada sangat memilih tentang what kind of companies. In the end, apa yang kita buat adalah kita lihat syarikat tersebut, tengok sama ada market di mana syarikat tersebut adalah besar dan boleh berkembang. Yang pentingnya sama ada syarikat tersebut boleh mengembalikan duit pelabur dan juga memberi sedikit keuntungan kepada pelabur. So dari segi syarikat-syarikat yang paling banyak berjaya di equity crowdfunding right now adalah syarikat-syarikat teknologi. Tetapi kita juga ada syarikat-syarikat yang berkonsep restoran. So Union Coffee, saya rasa kalau you pergi ke Mid Valley, Wang Utama, you will see this particular coffee shop called Union Coffee. They raise 2.5 million on Pitchin. Those yang tinggal dekat Damansara, pernah shopping di Damansara, you mungkin pernah dengar this particular cafe called Yin Sourdough. Dia raise 1.4 juta ringgit pada ketika mana the first MCO. So syarikat F&B berjaya mendapatkan dana 1.4 juta ringgit pada ketika mana MCO yang pertama. So itu agak memberanjatkan, tetapi oleh kerana syarikat tersebut sendiri mempunyai ramai pelanggan yang fanatik tentang makanan mereka, pelanggan yang sama kemudian melabur kerana mereka mahukan equity atau shares terhadap syarikat Yin Sourdough ini. So itu Fahim, contoh-contoh syarikat yang telah berjaya mendapatkan dana melalui equity crowdfunding. So it is a variety of businesses and industries, daripada teknologi, software kepada even restoran. Baik, thank you bang. Saya proceed kepada soalan lain sebab dah makin banyak masuk. Salam bos, saya ada satu soalan untuk Reza dan Sam. Untuk startup baru, apa yang seeloknya kita ajar, sama ada users growth atau revenue? Reza atau Sam? Untuk startup baru, kena buat produk dululah, baru check user. Bagi saya itulah yang penting kan. User atau revenue growth, depend. Bagi saya depend on what you want, depend on what you punya end goal. Tak ada yang salah dan tak ada yang tak ada salah satu cara yang salah dan yang betul lah. So kalau you nak kejar revenue growth, kalau you boleh dapat VC untuk fund you punya user growth, tiada masalah. Kalau you tak boleh dapatkan investor untuk fund you punya user growth, you cari revenue dulu. Itu pandangan saya lah. Yep. So guys, I setuju dengan. Oh sorry, Sam, carry on first. Dinesh, yeah, right. Go ahead, Dinesh. Go ahead. Okay, I wanted to add to what Reza said, right? Untuk startup baru, when you're starting a company, it doesn't matter whether it's a one-man company, two-man company, kau PowerPoint aja. But don't forget, you are building a company, right? And as the goal of the founder and startup CEO of your own company, you are building a company. So think along those lines. It is, yes, you can drill down into whether it's an MVP or hiring the right people or finding the right market, but your goal is to build a successful company. Focus on that. And
the things you have to do to build a successful company has not changed in a very long time. So think business from day one you start. Focus part of your passion away from what you want to build into actually thinking what you're going to do when you succeed. Even when you bring in VCs, right? You start with a startup, right? Things are very fluid in a startup. You do a lot of things. Tapi the moment you bring in VC, you can have the corporate governance because VCs will need reporting. They'll need reporting on everything. So if used to handling the reporting, the moment the VCs come in, the past investment, you will have a problem with your VCs. So never forget, you are building a company as a startup founder. Think across all things, bukan one or two. Yes, it's a big problem. You got to think of many things, right? But that's the joy and the hurt of being a startup founder, kan? Baik, thank you. Thank you Bro Dinesh. Okay, soalan ni saya agak suka daripada brother Ayi Dilan ni. Assalamualaikum, Mac. Boleh tanyakan tak? Contoh company Oxwhite, apa modul dan USP dia bagi dekat investor masa pitching? Sebab kalau dari apa yang kita tahu, dia cuma jual baju. Nampak biasa. But how did they raise fund from investor? Apa beza Oxwhite dengan company clothing yang lain dekat Malaysia ni dari mata investor? Abang Sam, mungkin? Alright, okay. So I think soalan yang menarik and I think soalan tu sangat fair. Because I think ramai yang heran tau. So diorang ni jual baju je dekat internet, right? Apa bezanya dengan mana-mana platform e-commerce yang lain? Apa yang hebatnya sangat tentang Oxwhite ni So one thing which I observe yang saya perhatikan syarikat Oxwhite ni, lebih-lebih lagi founder dia CK Chang founder CK Chang ni kan, apabila dia bermula, those yang memang follow Oxwhite pada mula-mula mula-mula Oxwhite keluar di market, dia offer baju putih saja, baju putih, satu produk aja, baju putih lengan panjang untuk office, itu je. Dan dia mula menjual dengan harga, if I'm not mistaken RM1 I think, very very cheap So dari awal So ini juga relevant kepada soalan yang sebelum ni, sama ada revenue atau user So untuk Oxwhite, mereka menghabiskan duit untuk marketing, untuk mendapatkan orang ramai excited about the product, excited about the brand, sehingga kan orang ramai boleh membeli baju lengan putih panjang untuk just RM1 saja So in the early days kan, they spend a lot of money on marketing. In fact, revenue sangat kecil But pada jangka masa yang sama, mereka telah berjaya untuk convert very fanatical clients atau customers, right? So after 1 year, they have like these thousands and thousands of very fanatical supporters yang memang fanatic tentang brand Oxwhite, tentang produk Oxwhite. So bila the day when Oxwhite wanted to raise money, 5 juta ni guys, mereka raise dalam masa 2 minggu, right? Tak pernah lagi saya lihat satu company yang dapat raise sebanyak 5 juta ringgit dalam masa 2 minggu. In fact, some syarikat nak raise sejuta pun berbulan-bulan. Tapi Oxwhite dalam masa 2 minggu, 5 juta, 485 orang, kebanyakan mereka adalah pembeli dan pengguna Oxwhite. So, kalau kita nak tengok apa beza dia ialah cara marketing pihak Oxwhite ini. Marketing dia dari awal-awal permulaan Oxwhite untuk menjadikan para pembeli mereka begitu fanatik tentang brand. They are actually building a community yang memang fanatik tentang brand dan baju-baju Oxwhite. So itu Oxwhite. And that's why maknanya Oxwhite ni dia fokus dekat dia punya pelanggan dahulu, bukan, dan pelanggan dia jadi investor dia. Macam tu ke? Okay, so saya tak tahu sama ada memang dia bercerita, dia memang planning untuk raise money through equity crowdfunding dari mula. Saya rasa tak tahu. Tetapi dari segi business kan, I think bila kita observe, kita perhatikan permulaan mereka, CK Chang dan tim dia fokus kepada membawa masuk customers and client yang
yang fanatik tentang brand mereka pada awal-awal. So mereka tak pedulikan tentang revenue, mereka nak users mula-mula ya. So bila dah ada ramai users, that's when they start producing more product and they start selling more things dekat Oxwhite. Baik, thank you. Okay, soalan. Mungkin Ikhwan Nazri boleh jawab. Boleh tanyakan what happen if startups company goes bankrupt? Kena bayar balik tak investor? Ikhwan Nazri? Apa? Bankrupt? Kalau startup bankrupt, Yeah. patut kena tanya VC. Tapi kalau Ada Kamarul ni. bankrupt, Kamarul tak naik ke? Dia VC tu. Kamar mana? Kamarul ni saya dah Nampak dia invite. tak nak naik. Dia malu lah Sekejap. tu. Why not Reza cerita macam mana keluar dari VC? Tak apa. Kita berkawan dengan semua orang. Okay. Kalau bankrupt, dia bukan istilah bankrupt. Dia maksudnya investment tu tak jadi, dia akan jadi write off. I think okay. I rasa Dinesh lagi layak untuk cakap sebab lagi by seniority. Sebab I tak pernah ada experience on startup bankrupt ke apa ke lah. But biasanya dia akan jadi macam write off investment. Tak silap macam ada startup apa yang baru ni, Honestbee, tak ingat nama. Yang hantar grocery pun bungkus, tutup. Banyak startup tutup masa awal-awal COVID hari tu. Dan kalau bankrupt, dia akan just declare as a bankrupt. Dia tak perlu return duit kecuali kalau dalam term sheet tu ada. Maybe Dinesh boleh tolong jawab? I think guys. I dengar you kan? I dengar you. Okay, you think kalau you ambil investment ke from VC, from whoever, kalau company bankrupt, it's a legal entity, the legal entity bankrupt, everybody lost lah. Tak apa. Didn't Sam say earlier tentang investor agreement dengan shareholder agreement? Masa you first raise funding tu, VC or your investor will put in clauses in your shareholder agreement atau your investor agreement which also make you personally liable for some of those losses. So walaupun company bungkus, right? Sometimes as startup you pun kena. Right? Sam, correct me on this. Betul. Yes. Yeah. What Dinesh mentioned tepat sekali. Baik. Okay. Abang Kamarul dah naik. Sign apa-apa agreement dengan VC tu harus diperhalusi agreement. Kalau tak faham. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, yep. Sorry Abang Sam, tadi potong. Oh, sorry Sam. Sorry, please continue. I'll let you finish. Yeah. Alright, thanks Emerald. Right, so just following up what Dinesh mentioned, yeah. So especially kalau you dapatkan pendanaan daripada VC, make sure faham apa yang you sign, make sure apa setiap terma dalam perjanjian tersebut ada maksud dia ya, dan ada implikasi dia ya. So kalau you tak faham, memang kita nasihatkan dapatkan nasihat daripada seorang peguam. Kalau tak dapat peguam dapatkan daripada founder-founder yang telah pun melalui proses tersebut, macam Reza ya. So Reza dah melalui proses tersebut, so dia boleh memberi sedikit sebanyak ulasan tentang terma-terma. Terma-terma ni selalunya quite standard, tetapi untuk seorang founder yang baru menerima, mungkin dia overwhelmed ya, mungkin dia tengok a lot of legalistic punya wording, dia tak faham implikasi dia. Tapi bila dia dah sign dan sesuatu yang negatif berlaku, barulah dia dan nampak apakah kesan-kesan dia, dan pada masa itu dah terlambat, because once you sign, it's all done ya. So nasihat saya adalah halusi setiap perjanjian dengan mana-mana investor, baik VC ataupun even angel investor. Kamarul? Yeah, okay. Baik, thank you. Okay, Brother Kamarul boleh Okay, teruskan. just nak echo what Sam said earlier lah, memang betul lah. Essentially the big picture here, kalau untuk VC ni, you have to understand that siapa paymaster dia. The paymaster for the VC are basically the investors in their fund. So dia punya allegiance and loyalty tu first and foremost is to their fund investor. So bila dia bercakap dengan startups yang dia tengah pursue, no matter how charming they are, bear in mind that you are on different sides of the table. Itu pertama ya. And because of that, bila tengok dalam term sheet tu, term sheet is normally a very
It's not a full-fledged legal documents. It's just like maybe 2 or 3 pages. And ada lebih kurang 30 klausa di dalam tu. Setiap klausa dalam tu is there for a reason. Jadi some founders are not, the word is not diligent enough to go through one by one. And macam Sam cakap tadi, that is their downfall ataupun a lesson in life lah. Sometimes lesson pun mahal tapi berguna di masa depan kan. As Reza would attest to it, I guess. Betul. Saya cuma tengok dulu ada 2.5 juta dalam term sheet tu. Saya terus sign depan Kamarul. So Kamarul was my former VC lah kan. So yeah, thank you so much. Alright, soalan daripada listener. Since ada yang mention Malaysia punya market is too small, boleh explain tak kenapa market Malaysia ni kira kecil? Digital gap boleh jadi sebab juga ke? Siapa-siapa yang boleh jawab? Can I give a comment on that? Just my opinion lah. I don't have a full answer, tapi just an opinion lah. So when you say market is too small kan, I mean I hear that, we hear that a lot in the papers and TV, orang cakap market Malaysia too small. Tapi pada masa sama, kita tengok pada fakta dan statistik, tengok company macam MyEG. Everybody knows MyEG. Berapa dia punya market cap on Bursa Malaysia? I think a few billions. Dia ada few billions tu, bukannya dia serve luar Malaysia pun, dia serve Malaysia saja. So, bohong lah kalau that is basically disproof when people say Malaysia is too small. Tu pertamanya. Tetapi pada masa sama, ada satu angle betul juga Malaysia too small because at the end of the day, kita cakap pasal 30 juta rakyat Malaysia. So relatively speaking, banding negara-negara lain dekat Southeast Asia ni, Malaysia is smaller lah. Macam Indonesia ada berapa 300 juta rakyat. Vietnam is 90 million people. So kita fikir kalau satu kepala tu boleh bring revenue RM1 a month sekalipun, kalau 90 juta rakyat is 90 million ringgit. Kalau Malaysia is probably 1/3 of that kalau you dapat 1-to-1. So I think whether it's too small or too big, it depends on your ability to extract what we call ARPU, average revenue per user, from each of the user. Your user can be a business, it can be a customer. So macam I think so whether it's too big or too small, it depends on the context. I don't know whether I'm making sense lah, tapi that's kind of how I look at it. Setuju. No, I agree. Can I add to that? Just one thing, right? When people say Malaysia, I said earlier, Malaysia market is too small. Sebab what is our population? 30-something million, 32, 33, tak kira lah. So yes, by those metrics, we are a very small market. Right? Tak boleh masuk. I've not calculated the value of that small market, the value of that 30-something or 33 million population. Like I said earlier, we are geographically in the middle of Southeast Asia. We are a country with cultures mixed from all Southeast Asia, covering both India and China as well. So if you build a company here in Malaysia, taking advantage of not the 33 million, tapi what we have already, and then focusing not just in Malaysia for your business, but in Southeast Asia and later on India and China, Asia and the world, you are in a good position to be in. So don't focus on one thing. Yes, technically we are a small market, tapi take the value of that market and build on it. That's what you have to do. Alright, ni ada soalan lagi. Open soalan, katakan kita dah melabur tapi kita tengok company terpesong daripada VC sendiri. Duit yang kita invest ada tarikh matang atau boleh tarik diri bila-bila masa? Anyone? Sorry, Sam, this is yours lah. Sam, this is yours. I would say go back to the shareholder agreement or the investor agreement and see what the clauses there are. Yeah, so it's okay. So you're right, Dinesh. So what Dinesh cakap tu memang betul. Tetapi saya nak terangkan sedikit tentang proses melabur melalui ECF ya. So bila kita melabur, selalunya syarikat itu dia ada period masa untuk dia cuba mendapatkan dana, sama ada 30 hari, 45 hari, 60 hari. Dalam masa 60 hari tersebut, ketika mana syarikat tersebut masih lagi mencari dana daripada orang ramai, para pelabur boleh menarik balik dia punya investment tu pada bila-bila masa ya. Now, tetapi sekiranya
jangka masa pelaburan tu telah pun tamat dan syarikat telah pun berjaya mendapatkan dana yang dia mahukan, melainkan ada apa-apa provision dalam that particular agreement sukar untuk pelabur untuk menarik balik, kecuali sekiranya mereka boleh menjual saham mereka kepada orang lain, ataupun the founder back. So once you are invested, usually unless there are clauses in the agreement which allows you to get out, ataupun you boleh menjual your shares kepada orang lain, you will be stuck in the company. Secara bahasa senangnya, you are stuck until the day when the company can become bigger, and then you can probably also then exit bersama-sama dengan founders and whatnot. So itu secara ringkasnya lah what will happen after you invest. Okay, saya ada jemput naik dua orang listener daripada bawah, Farid Noor dengan Bos Ternak. Brother Farid Noor, boleh mula dulu? Ada apa-apa soalan untuk diajukan kepada panels? Brother Farid Noor, di situ ke? Bos Ternak, di situ? Okay. Okay, kalau tak ada, saya proceed dengan soalan soalan yang ada dekat direct message saya. Kejap. Salam, bagaimana cara prosedur founder hendak menjual semua pemilikan dia dalam startup itu? Soalan untuk semua. Kamarul atau Sam? Kamarul, you want to take this one first? Okay, I'll take it first. Bagaimana founder hendak menjual sahamnya di dalam syarikat, keseluruhan sahamnya, assuming he owns a majority lah, is it? Yes. So, and I'm just going to assume that company ni pun ada venture capital investor di dalamnya lah. Bukan founder tu seorang kan? Yes. So, normally kalau ada VC sebagai shareholder dalam company tu, VC tu akan letakkan klausa masa dia invest, mengatakan apa-apa dia keluar dulu. Bukan founder keluar dulu. I'm being very honest because I'm no longer VC, so I'm being very honest. I don't answer to any paymaster now. So yeah, dia akan kata dia keluar dulu. Wait. Can I answer that? Because that actually happened to me. Go ahead. Right. In 1999, I got my second startup. Masa tu, it's just me, my co-founder, and another guy. And we built the company up, right? And we got investment in. It wasn't your traditional VCs. Our investors, I cannot tell you who it was, tapi our investors were Malaysian listed companies, right? And we had to work on a national project. We worked on a national project, we built the whole project, everything was successful, everything was good, right? After 5 years, the only problem was me. I got bored. I got bored doing the same thing day in, day out. So I wanted to exit. Right? And the only way I managed to exit was talking to my other co-founder and my relationship with the other investors, and we all worked out a deal where I exited, and everybody is still friends today. So it's about keeping relationships active, not burning bridges, things like that. Right? So it can be done. It can be done. So even with a VC, and even though the VC is going to be focused on their returns, and your hard part is if your VC sees you as a critical officer, which means if you leave the company is going to fail. And that can happen for founders, or maybe the CTO, or maybe some other people who are critical officers in the company. So build that thing with your VC, show them that they have nothing to worry about, either with a succession plan or a way of making sure the company still carries on and their investment is still safe and secure, even though you're going to double. Right? So keeping all of that. So it's about communication with both your founders, your staff, your VCs, your shareholders, everybody. Do that very, very well. And when it does happen, trust me, it will happen. You will get bored. At some point of time, you want to jabot and go do your own thing. Either buy a motorcycle or have your own yacht or do whatever you want to do. But at that point of time, make sure it's just easy for you. Yeah. That's all. I think
Yeah, I setuju dengan what Dinesh mentioned, right? So having good relationship with your shareholders ni sangat-sangat penting lah, right? And sometimes things can change. Even though you may have some clauses already there, but no, if you have good relationships, things can happen that will result in what you want, macam what Dinesh in the end got, right? But just to follow up what Kamarul mentioned, right? So one thing which I think everyone should know, apabila seorang VC melabur, VC ni dia tak akan mengambil shares selain daripada preference shares, ya. So preference shares ni kelas yang paling tinggi. Founders ni usually is ordinary shares. So dari segi pengkelasan, and that's why Kamarul mentioned tadi, in any company, sekiranya VC masuk, orang yang pertama akan keluar, maksudnya akan mendapatkan balik wang ke atau mendapatkan wang dia yang paling awal adalah VC, ya. Because they are preference shares, ya. So yang itu yang itu yang paling penting yang para founders perlu tahu, ya. So that's why founders untuk keluar sendiri memang payah, melainkan dengan contoh that Dinesh shared tadi. Yeah. So important, build a good rapport, sediakan the next level of people. Make sure that if you were to go out, the investors feel that company ni takkan berkubur. So I'm sure Dinesh, when he did that, he prepared everything so that even when he went out, and that's why I'm sure the investors allowed him to go out, investors tak rasa company tu akan berkubur. So I think there was a good sharing by Dinesh lah in terms of how to manage your pelabur. Okay, Reza, aku ingat nak ambil last question daripada DM. Lepas tu kita dah boleh beransur untuk tutup. Reza, okay Reza? Okay, ini open question kepada semua orang juga. Salam Max, saya ada business printing, baju sublimation, card, stickers and all related. So adakah bisnes saya ini kena cari investor untuk boost lagi? And kalau ada, where and how to start? And nak tanya, bisnes macam ni dikira startup company ke? Open question to everyone. Last question. Saya let Ikhwan lah kot. Kan lo very early stage ni kan? Kalau saya akan lihat apa teknologi di sebalik tu. Sebab kalau katakanlah print t-shirt, kita ada banyak orang yang boleh buat print t-shirt juga. Jadi apa USP kat situ, apa keunikan dia, atau katakanlah dia punya pitch dia, dia buat macam Oxwhite contohnya. Nak tak nak t-shirt dia terpaling kat Malaysia ni apa semua. Okay. And then ni kita buat first release. Benda ni 1000 unit je. 1000 unit ni dalam masa 30 minit je terjual. Okay, mungkin ada traction ke tak, tapi benda tu akan ditanya balik lah. Sebab the nature of startup, dia kena disrupt. So apa benda yang dia disrupt, itu yang akan menjadi key factor jugalah untuk biasanya VC atau investor. Kalau tak, dia akan menarik minat traditional investor lah. Dan tak salah kalau traditional investor pun. Cuma dia tak ada, orang kata macam bleeding edge technology. Tapi katakanlah dia buat katakanlah dia buat tadi printing sublimation. Dia buat yang boleh customize online. Dan customize online ni bukan benda yang baru, sebab benda ni 10 tahun lepas pun saya dah selalu macam dekat event-event ni semua dah banyak dah pitch yang boleh order t-shirt apa semua. Macam Threadless pun. Threadless punya model orang vote on design and then kemudian print banyak-banyak. Yang tu Threadless 10 tahun lalu disruptif. Tapi sekarang ni tak rasa disruptif sebab semua orang dah boleh buat. Jadi mungkin dia bergantung kepada selera VC itulah sama ada ingin invest atau tidak. Tapi nasihat saya janganlah pendapat saya ni mengumpulkan impian tu kan. Try hard and mesti ada peluangnya. Mesti ada keunikan yang boleh dibawakan, diketengahkan kan. Yang mana kita yang VC pun mungkin menanti-nanti kan. Oh, rupanya boleh buat macam ni. Oh, rupanya ada traction. Sebab peluang tu ada je. So Fahim, boleh tak saya nak mencelah sedikit tentang soalan. I think ini soalan menarik ya. Dan kita berbincang tentang cara mendapatkan dana daripada VC ke equity crowdfunding ke, right?
Tetapi soalan pokok kan, bagi saya soalan pokok seorang founder ketika mana dia memikirkan sama ada dia hendak mendapatkan dana adalah perlu ke bisnes kita ni mendapatkan dana daripada orang ketiga. Bagi saya, kalau saya seorang businessman sendiri, kalau saya boleh membangunkan syarikat saya ni tanpa pendanaan daripada orang lain, maksudnya saya tak perlu memberi shares kepada orang lain, I would probably do that, right? So if your business that you run, this particular printing business, if you can run it in a way that you can buat duit dan labur semula pada syarikat dan kembangkan lagi syarikat tersebut tanpa memerlukan pertolongan dana daripada pihak lain, as a founder, that's probably the best way to do it, right? Because equity ni kan dalam sebuah syarikat adalah satu yang paling berharga, right? So bila kita bagi ke orang lain ni, kita hilang sedikit equity, and sometimes kita hilang pegangan langsung syarikat tersebut apabila kita memberi lebih banyak equity daripada apa yang kita nak. So bagi saya soalan pokoknya adalah kenapa kita nak mencari dana tersebut, mungkin kita perlu dapatkan dana tersebut dengan cepat kerana kita nak membangunkan syarikat itu lebih cepat kerana ada banyak-banyak lagi kompetitor di belakang dan kita harus lagi laju daripada yang lain. Itu mungkin alasannya. Tapi kalau kita boleh sendiri membangunkan, why not? Kita tak perlu mendapatkan dana kalau kita boleh membuatkan secara sendiri. Alright. Okay, sorry. Saya rasa ini lagi satu last question daripada listener. Saya rasa agak penting juga. Nak minta tanya kepada Sam, sekiranya fund VC gunakan platform seperti Pitch In, saya difahamkan kita perlu marketingkan company sendiri cari investor. Ada tak case investor datang sendiri ke platform seperti Pitch In dan invest tanpa via company looking for VC? Kalau ada, berapa company yang dapat fund dari orang macam ni? Abang Sam. Last question. Fahim, ini khusus kepada VC, Yes. Right. So VCs masuk kepada ECF ni amat jarang lah, because VCs ni, and again Kamarul can also attest to this lah. VCs ni dia mencari syarikat-syarikat di mana valuationnya bagi pihak mereka dalam bahasa senangnya rendah, because VC ni dia nak make pulangannya lebih 10-20 kali, so kalau valuation dia memang dah tinggi dan dia sendiri tak rasa dia boleh mendapatkan pulangan yang lebih besar daripada apa yang dia mahukan, dan dia mungkin tak masuk. So itu one of the ciri-ciri VCs lah yang I nampak. So mereka masuk secara sendiri ke dalam syarikat-syarikat yang mencari dana di equity crowdfunding secara sendiri jarang berlaku. Tetapi apa yang kita buat di Pitch In contohnya adalah kita lebih kepada more proaktif. So even because VCs ni kan dia pun sibuk tau. Dia bukan saja dia tengok syarikat equity crowdfunding, dia sendiri secara purata everyday dapat proposal daripada companies. Bukan saja di Malaysia tapi di luar negara. So memang dia sibuk. So macam Pitch In ni, apa yang kita buat, daripada kita tunggu mereka datang, kita proactively pergi kepada mereka dan berkongsi maklumat tentang contohnya syarikat Reza ni, Slurp. So what we do right now is that kita bincang dengan Reza, we share dengan Reza, ini syarikat-syarikat VC yang kita nak pergi kongsikan maklumat tentang your company, supaya then these VCs can have a look at it, right? So itu pitching secara proaktif. But of VCs coming in directly, yes, they do, but tak ramai lah yang seperti mana yang kita harapkan. Okay, thank you 536 pendengar yang masih setia dengan kami. So kita dah menghampiri 2 jam space dekat sini. Reza Razali, yes, ada apa-apa tak? Sebab aku ingat nak buat penutupan seorang. Okay, boleh. From my end tu lah, thank you Mac for organising the session, dan saya nak ajak kalau ada siapa berminat nak look into investing into Slurp, our company. Now kita live kat Pitch In, boleh go to my website getslurp.com ataupun go to Pitch In and boleh
look at the offer yang available lah. Dan juga kami semua ni, saya dan Tekong dan Kamarul pun kita ada buat kelas titanium lah untuk fundraising dan VC ni. Kalau nak RM4,000 je. Oi. Tak adalah. Ada soalan boleh reach out je lah dekat saya atau mungkin rakan-rakan kat sini kan. Kita mungkin charge in Bitcoin je. Thank you so much. Okay, Ikhwan Nazri, kata-kata penutup. Okay, terima kasih kepada Mac dan kepada semua panel-panel juga atas perkongsian, dan terima kasih atas semua pendengar. Saya Ikhwan Nazri dari Amans Media Sdn Bhd. Boleh layari laman amans.my untuk sebanyak maklumat teknologi. Tapi saya adalah daripada blogger kepada media dan juga kepada VC. So kalau nak tengok portfolio Amans, kita ada amansnxt.com, di mana kita melabur pada level early stage. Dan macam yang saya cakap, rasanya banyak lagi idea kat luar sana yang boleh dilabur. Dan ramai juga, kalau ada sebarang persoalan ke apa, macam tadi Reza cakap, Reza boleh jawab, kamu boleh jawab, Dinesh boleh jawab, Sam boleh jawab. Reach out je, DM je apa-apa persoalan. 1 Bitcoin Okay, dah baik. Okay, brother Dinesh naik, kata-kata penutup Dinesh. Nothing guys. I just came in at last minute. It's very good advice today. And if I got kata-kata penutup, I'll say support Germany in the Euros, yeah. Germany. Okay, brother Kamarul, 1 minit kata. Okay, cuma nak cakap terima kasih kepada panel, host dan juga pendengar-pendengar lah. Ni pertama kali saya join this kind of spaces ni. I'm on Twitter. So kalau ada soalan apa-apa, insyaAllah on VC or whatnot, mana kita boleh tolong, kita try jawabkan lah. At this point in time, I don't have any affiliation to any VC, so I can still be objective lah. In the future, tak tahu lagi. Thank you. Okay, Abang Sam. Alright. Okay. First of all, thank you back for the invitation, Reza, Ikhwan, Dinesh, Kamarul. Again, all friends. So happy to share this space with you. Untuk mereka yang mendengar, terima kasih kerana setia 2 jam lebih bersama kami semua. Saya rasa selepas 2 jam mendengar all of us talk, sekiranya pihak tuan-tuan dan puan tak pergi kepada Pitch In punya website, tak melihat offer yang Reza memberi kepada bakal-bakal para pelabur, saya rasa masa yang diambil untuk mendengar 2 jam ni rasanya terbuang begitu saja. So I think I always feel that after this, let's do some homework, go to equity crowdfunding punya platform macam Pitching, look at how companies macam company Reza cuba mendapatkan dana pada orang ramai. This is the only opportunity for investors like all of us untuk melabur ke dalam syarikat seperti syarikat Reza Slurp. So I hope you guys will do that. Have a look at all the companies who are fundraising. You also, if you have your own company, if you want to raise money ataupun ada persoalan tentang cara untuk mendapatkan dana, like what all the others have also said, I think we are happy. I am happy to also receive all those questions that you may have. Thank you. Okay, baik. Semua 500 pendengar, kita ada 5 speakers yang hebat-hebat dekat atas. Aku pun belajar banyak benda daripada Oxwhite lah, daripada ECF lah, daripada Singapore Disruptive, Delori ni banyak kali dimention. So itulah macam Abang Sam cakap tadi, kita dah dengar 2 jam ni, cuba take action lah. Pergi dekat Pitch In ke, korang jadi investor ke, korang cari investor ke, korang cari ECF ke apa ke. So take action. After this space, cuba pergi Pitch In, tengok something yang you boleh buat. Okay, kita semua usahawan, kita semua peniaga, kita nak membesarkan bisnes kita, so take action. Okay, thank you semua. Klik diorang punya profile foto, lepas tu tekan follow. Ada masalah, ada soalan yang lebih teknikal, direct je dengan dia. Tak perlu lalu aku lagi. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you semua, Ikhwan Nazri, Reza Razali, Dinesh, Sam dan Kamarul. Boleh leave the room. Tekan end. Baik. Thank you. Bye-bye. Bye. Bye.